Hai murid-murid, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Unit 16, Alamku Sayang. Pembelajaran kita pada hari ini ialah murid-murid hendaklah mengedit dan memurnikan teks dari aspek penggunaan kata. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu hendak kamu buka buku aktiviti muka surat 27. Baiklah, murid-murid dah bersedia. Mari kita buat aktiviti ini bersama-sama. Rahan, betulkan kesalahan penggunaan kata yang bercetak tebal. Tajuk, saujana mata memandang. Dahlia, teruja setiap kali tibanya musim cuti persekolahan. Dia akan pulang ke kampung neneknya di Kuala Kedah. Sawah terbentang luas, saujana mata menengok di sekeliling rumah nenek Dahlia. Jadi murid-murid, menengok adalah perkataan yang salah dan jawapan telah diberikan iaitu memandang. Jadi mari kita teruskan. Kampung ini dekat daripada hiruk pikuk kesibukan kota. Perkataan dekat adalah salah. Jadi perkataan yang betul ialah jauh. Udaranya sedap dan nyaman. Sedap ialah salah. Perkataan yang betul ialah segar. Pemandangan padi yang menguning pula sungguh jelita. Jelita salah. Yang betul ialah indah. Kampung nenek Dahlia hilang daripada pencemaran. Hilang salah. Yang betul ialah bebas. Bukit bukau di atas. Di atas salah ya murid-murid. Sepatutnya dikeliling. Kampung masih terpelihara. Belum ada tanda bukit bukau itu akan diterokai oleh sesiapa. Bagi Dahlia, masa terasa sangat lekas. Lekas salah. Yang betul ialah cepat berlalu ketika berada di kampung neneknya. Dia belum puas menikmati alam semula jadi yang indah dan senang di situ. Senang salah. Yang betul ialah tenang. Selamat menjawab murid-murid.